Allah Subhanallah, banyak yang saya dapat daripada program ini. Antaranya satu, saya lebih kenal saya, siapa saya. Yang kedua adalah saya kenal siapa di sekeliling saya. Dan yang ketiga, saya boleh faham, boleh melahirkan rasa empati. Bila kita kenal sekeliling, kita akan rasa lebih empati dan akan bermulalah rasa lebih kasih sayang demi keharmonian. Okay? Kita boleh harmoni sesama insan, insyaAllah. Saya suggest, saya sangat sarankan supaya anda di luar sana, tak kisahlah anda usahawan ke, anda berniaga ke, anda bekerja ke, anda wanita, lelaki, pelajar ataupun anda buat apa saja, joinlah program ini. Sebab bila join program ini akan lebih memahami bagaimana kita berfikir, bagaimana kita berinteraksi, dan bila kita boleh ubah pemikiran kita, insyaAllah kita boleh ubah perasaan kita dan akhirnya kita akan ubah tingkah laku kita, iaitu performance dan juga output dalam kehidupan kita, insyaAllah.